Tak cukup kuat, apa khabar semua? Alright, okay, pada malam ini, okay, Search merasa amat gembira kerana hampir okay, mencapai itu 15 tahun, okay? Dan Amy juga bagi pihak Search ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua peminat yang telah memberi sokongan kepada kami. Dan pada malam ini, anda adalah tetamu terhormat kita, okay? Dan jangan malu, jangan segan, okey. Tiap-tiap lagu nyanyi bersama-sama, okey, boleh? Alright. Untuk lagu seterusnya, okey. Yang tadi Kejora dipetik daripada album Cinta Buatan Malaysia itu pada tahun 1985, okey.